bagaimana nak dapatkan skin AKM. Hello, assalamualaikum guys. Kembali lagi dalam video Huri Pudi. Kali ni aku nak tunjuk tutorial bagaimana nak dapatkan skin AKM Orange ni. Hanya perlukan bermodal 20C. So the first thing is, okay, before korang buat benda ni, sebenarnya korang perlu mempunyai internet yang kuat. Nombor satu, internet yang kuat. Dan kedua, VPN yang selamat lah. Sebab kita nak masuk VPN negara lain, so dia kena cara lain, method dia lain yang sebab boleh menyebabkan bahaya. So ikut tutorial aku ni yang selamat dan VPN yang more secure. So sebelum kita beralih ke bahagian VPN, jangan lupa leave like, smash subscribe button yang pada yang belum subscribe, dan thank you for the support. Okay, So guys, sekarang kita ada Thailand VPN. Thailand VPN ni korang boleh dapat di Google Play Store. So semasa dah on Thailand VPN ni, korang kena ingat, oh, ada iklan guys. Dia ada iklan kat sini, kita skip. So kat sini ada gambar Singapore kan, as Malaysia kita duduk sini. Jadi dia server Singapore. So kita kena masuk server Perancis guys. Perancis, yang Perancis 16. Okay, dia bagi dia connect. Connect VPN lu. Okay, VPN sudah connect kat situ. Lepas tu kita terus masuk PUBG Mobile. Cheese lah. Okay, kita tunggu loading lu. Guys, sekarang ni kita dah masuk server Perancis. So korang boleh nampak ni, dah kita masuk ke Perancis, terus gambar rugged orange and the frying pan. So kat mana nak dapat benda ni? So the first thing is, kita kena pergi shop, of course, shop, and go to the treasure lah. So dekat Malaysia, kat server Malaysia, kat Asia kita ni, kita tak ada benda dua ni. Dia ada ni dengan yang ni kan. So kat sini ada 30. Okay, dia bagi frying pan the full set and the AKM rugged orange. So aku dah ada, cuma kita nak buat tutorial, so aku akan beli lagi for you guys. So dia ikutlah korang. Kalau dapat try lah. Kalau dapat pemenang, ikut luck. So good luck pada yang nak mencuba. Thank you. Okay guys, nah itu. Thank you for watching guys. Jangan lupa leave like, smash subscribe button. So kalau kau nak buat tutorial ni, boleh buat, boleh Roger. So nantikan tutorial how to get a skin pada 7.5 maybe. Sebab 7.5 dia reset, dia akan tukar skin lain pula. So aku akan tunjuk tutorial how to get the skin. Okay, thank you guys. Assalamualaikum.